Assalamualaikum, saya JJ ingin ucapkan congratulations to every one of you. Class of 2017. And I wish all the best to you guys. Semoga anda berjaya di luar sana. Tahniah, dan we are UniKL, semua ni UniKL. We are UniKL. Saya dengan ini mengisytiharkan bahawa majlis convocation ke-14 Universiti Kuala Lumpur ditutup.